kita baca dulu kot ke ke tak awal komen terus pasal ni komen terus pasal ni Okey, insyaAllah mari jaga jaga kita dengar lah kot ok kita, dah live <Sel> lah <Michael> dah <cukupan slowly> live <tiri> ha tapi kalau nak react secara spontan ni tak ilmiah sangat lah ولكن هناك تأكيد شاء الله إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة بلساني يفقه قو يفقه قولي أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar thumma ma ba'd utamanya kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan inayah dan dengan taufik Allah Subhanahu wa taala kita dapat uh, bertemu pada malam ini dan ana berterima kasihlah kepada sahabat kita yang forwardkan ana uh, video ni cuma minta ana komen apa reaksi secara spontan. Ana walaupun dihantar sejak pada kemarin dan kemarin, kemarin saja. Ah, ana tak ana tak tengok perbahasan. Sebab bila ana nampak ahli kalam bahas tentang hadis akidah jadi beda yang pelik. Aa, sebab kita tahu bahawa manhaj ahli kalam mereka tidak terima akidah dalam aa, tidak terima hadis dalam masalah akidah atau aa, hadis ahad dalam masalah akidah. Jadi ana pun tak ni sangatlah tapi bila diberitahu bahawa ada, ada sebahagian asasizah kita yang forward kan minta uh, mungkin minta pandangan jadi bolehlah kita uh, dengar nak dengar nak pasang dengan sama-sama ke jona nah, ana rasa tak ana lah isi dia ana rasa isi takkan lari lah uh, tajuk ni dah di bila benda ni keluar nak ingat tulisan Syekh Utaibi dalam Saidul Fawaid Syekh Badar Utaibi pernah jawab uh, tulisan uh, dan ana yakin sama aja sebab Pertamanya uh, mutakaddimin, di kalangan ahli hadis Tidak ada yang menolak hadis jariah Mengatakan dia itirab Mengatakan apa uh, Apatah lagi uh, do'if sanad uh, Sanat uh, Mahtan dan sebagainya Tak wujud Dia ada zaman-zaman kemudian Zaman-zaman mutaakhirin ni uh, ramai golongan ahlul kalam uh, beraksi seperti ahlul hadis. Sebab apa? ramai di kalangan yang mengaku sebagai ahli sunnah, ahli hadis tak baca hadis <laughs> jadi bila masalah-masalah begini ditimbulkan dan mereka cuba uh, melupakan usul mereka dan memang tak di-highlightkan uh, bahawa ahli kalam menolak hadis ahad dalam akidah bila kita highlightkan memang ramai marah, lah, marah. Uh, dan sedangkan ini adalah asal dalam akidah mereka Okay. apa yang video yang diberikan uh, oleh uh, seorang ustaz uh, ustaz uh, nodros yang cerita tentang ni saya rasa beliau hanyalah mentaklid hmm, dan ana yakin bukan rasa ana yakin beliau hanya mentaklid orang sebelumnya dan masalah ini pernah disebutkan uh, tulisan Dr badar doktor uh, badar al-dr badar bin ali al-utaibi ketika menolak uh, dakwaan Ibnu Hafiz dalam kitabnya mana ini Mawahibul Mannan bi Syarh Hadis Nurul Iman. ini nak baca lama dah, ana tak ingat bila nak baca ni. Tapi bila masalah timbul saja, nak dah baca dan ramai masyayikh dah jawab. Begitu juga uh, Syekh uh, ana rasa lebih cantik antum rujuk pada video uh, siapa nama Syekh kita daripada Fatani. Saya so, Syekh uh, Syek, uh Syukri ana juga pernah nampak beliau ana yakin bila isu timbul hadis jariah sebab yang timbulkan benda ni adalah asy-syarah mutaakhirin antaranya Ibnu Hafiz ana pun tak pasti siapa Ibnu Hafiz cuma kita baca apa dakwaan Ibnu Hafiz kalau kalau apa ni dakwa kat sini berbeza dengan apa yang Said Nadrus uh, sebut kita uh, bincangkan lagi lah dan ini, ini perbincangan ilmiah lah bukan permusuhan anda dengan Ustaz Nur Durus. Anda menghargai beliau dalam bab. bab bab menolak batinah dan sebagainya. Barakallahu fiikumullah. Ah cuma berkaitan ilmu kalam berkaitan dengan perkara tertentu bila beliau menzahirkan satu perkara tambah lagi bila anda dengan mukadimah beliau kata siapa yang kata terima Al-Quran dan hadis begitu sahaja adalah satu apa menjumudkan ataupun jahil ke apalah. Jadi anda nak buktikan kami tak jahil. Malah orang yang cuba ha, menggunakan akal berlawan dengan nas mereka adalah jahil secara ilmiahnya. Okey, kita tengok apa yang dicatatkan di sini. Hmm. Anda baca kan isi kandungan kitab Ibnu Hafiz. Ha, seperti yang dikutarakan dalam kitab Mawahibul Mannan bi Syarh Nurul Iman. Dalam bab Fawaid wal Muhaqqat pada muka surat 38. Anda pun tak baca kitab ni, anda tengok pada dakwaannya. Fokus anda pada dakwaan tersebut. Okey. Ketika mensyarahkan hadis yang ke-18, hadis Aisyah berkaitan dengan ayat huwallazi anzal alaikal kitab minhu ayatu muhkaman Allah subhanahu Allah Subhanahu wa taala yang turunkan kitab sebahagian daripadanya ayat-ayat yang muhkamat. Qal bila sampai dekat sini Ibn Hafiz anda tak pasti siapa Syeikhlah Syekh Ibn Hafiz daripada kalangan berkemungkinan Khafa dan lah. Khalaf dia berkata min aqrabil amsilah li hadzal hadis anna man fi zamanina hada mayatruku alayatul muhkamat fil Quran wal ahadithul muhkamah fis sunnah wa yattabi'ut tasyabih anta ra'i contoh yang paling dekat pada zaman kita ini ada orang yang meninggalkan ayat-ayat yang muhkamat yang jelas dalam al-Quran dan hadis yang muhkamah dan ikut mutasyabih kata kata Ibnu Hafiz wa min asrahil amthilah dan antara contoh yang paling jelas fi hadisul jariah allati fi riwayati fi riwayatin qala marrah contoh yang paling dekat daripada hadis jariah pada hadis jariyah disebutkan sekali man rabbuka riwayat kata man man rabbuka qalat allah wa man nabiyyuka qalat muhammad qala a'tiqha fa innaha mu'minah Dua ayat pertama man rabbuka dan man nabi nabiyuka Dua ayat pertama kata ibnu ibnu hafiz wa jaa fi riwayatin dan disebutkan dalam riwayat yang lain atashhadi an la ilaha illallah adakah kamu bersaksi bahawa uh, allah uh, tiada tuhan yang layak disembah melainkan allah hingga akhir riwayat ayat kedua mana gunakan kalimah atash atashhadin la ilaha illallah Wajah fi riwayatin ayn Allah dan ada riwayat sebut ay ayn Allah di mana Allah fi sama jawapannya fi fi sama ni riwayat uh, Sahih muslimnya. ya. Wajah fi riwayah an anha agamia dan riwayat sekarang riwayat sebut dia ni seorang perempuan bukan Arab perempuan agami yang tak boleh cakap cakap Arab. Fakal adalah ayn Allah maka Nabi tanya ayn Allah fa ashar ilah sama maka dia tunjuk ke langit. Qala man ana ha, Nabi kata lagi siapakah aku fa ha, asyarat ilaihi bis sama maka dia tunjuk pada nabi kemudian tunjuk ke langit Okey Fatajidu anna kathiran tamilu qulubuhum wa ta'allaq wa tata'allaqu bawatinahum birriwayah Kata Ibnu Hafiz ya tesis yang nak ditegaskan bahawa kamu dapati ramai di kalangan hati-hati manusia mereka ini hati mereka berpaut kepada bawatin riwayat al-mutasyabih pada riwayat-riwayat yang mutasyabih sampai akhir yang penting habiskan wahaza izharun lima wa'ada bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata beliau dan ini adalah sebagai bukti ke menzahirkan kebenaran apa yang dijanjikan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa yang Nabi beritahu dalam dalam hadisnya dia berkata fa iza raaitumul ladzina yattabi'una ma tashaba min haula ma tashaba minhu fa ulaika alladzi Allah, fahdaruhum. bila kamu nampak orang ikut benda mutasyabih ketahuilah ha, mereka lah orang yang Allah maksudkan fahdaruhum. iaitu orang yang ikut mutasyabih orang yang zaid hatinya zaid dan hadis dalam, hadis dalam ayat al, al imran ok ini dakwaan soalan ana betul ke dakwaan sama macam saudara tersebut ana sebut Anasih betul takkan lari. Kalau bincang ada jariah, takkan lari. Ini ada empat riwayat. Okey. Uh, ana bagi jawapan Syaw Taibi. Uh, sebab Anda pun tak sempat nak rojok. Benda ni spontan jadi benda ni dah ada dah. Baca je. Baca, baca je. Anda hanya menterjemahkan. Kata Syekh Badar Al-Utaibi, Hafizahullah, Wahada min kazibi min kazibi ibn Hafiz dan ini daripada salah satu daripada kedustaan ibn Hafiz wala gharu. Ah, dan ah, saya tak nak, anak tak nak terjemahkanlah. Beliau marah dan tak syak lagi bila dia ni imam yang sesat ada kata, kata, kata dia ni imam yang sesat dan di depannya pengikut yang bodoh. ayat ayat ni anak tak tak anak tak komen lebihlah. Anak cuma tengok jawapan beliau. fa yazkur mulabbis lil hadis arba'a riwayat kata syekh barutabi ahli talbis ahli talbis ini Ya, ada dia sebab ahli yang mengelirukan orang iaitu Ibn Hafiz lah. Uh, tinggalkan perkataan beliau yang keras anabu Hafiz tapi kita ambil jawapan beliau. Uh, dikatanya fulan ini menyebutkan empat riwayat. Hmm. Dan an sebenarnya ada catatan, ana siap ada buatkan siapkan buat nota. Nota bahasa untuk anak sendirilah. Daripada sini juga anda baca lama. Al-Ula, riwayat pertama, Qala marrah, man, rab, man rabbuka, man rabbuka, qalas Allah, man nabiyuka, qalas Muhammad, qala a'tikha fa'innaha mu'minah. Saya ulang balik, itu surat pertama. Riwayat yang kedua, Atashari an la ilaha illallah. Riwayat yang ketiga, Aynallah, qalat fis sama. Riwayat keempat, Annaha a'jamiyah. Bahawa dia a'jamiyah, kemudian ditunjuk ke langit. Okey, fa'akul, ini jawapannya maka aku jawab haza dajilun wa khatal wa sawfa asuq awalan riwayatul hadis thumma qawlah." ini adalah satu dajal dajal satu benda yang satu benda buruklah, lah, perkara buruk dan mana perkara aku sebutkan dulu riwayat-riwayat hadis. kita tahu riwayat ni betul tak wujud, empat riwayat ini kemudian baru aku kritik apa yang disebutkan hmm dan benda ni anak sangat kelakar lah. boleh dengar benda ni dan anak boleh rojok dah. Kita tengok. Hadis diriwayatkan oleh Imam Malik. Anak terjemahkan terus. Hadis panjang sikit. Dia terjemahkan. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik dalam kitab Muwatta daripada hadis Hilal bin Usama an ata bin Yasar an Umar bin Hakam wa lafzuhu qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayna Allah. Ini riwayat Imam Malik dalam kitab Muwatta. Qal ayna Allah di manakah Allah faqalat fis sama faqala man ana faqalat anta rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'tikha ini dari riwayat Imam Malik sebut kat sini Umar bin Hakam tapi sini kesilapan kerana semua riwayat yang lain sebut Muawiyah bin Hakam tak lah Umar bin Hakam dan Hakam semuanya sahabat semuanya agak manusia dia jumpa Nabi dan tanya Nabi dia sahabatlah tidak memberi kesan pada khilaf kita tu khilaf masalah al, al hadis okey terutama lafaznya apa aina Allah riwayat imam Malik dari kitab muwatta wa rawahu imam Ahmad min hadis Jazid akhbarana al Mas'udi an aun an akhihi an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Utbah an Abi Hurairah an rajulan atana Nabi sallallahu alaihi wasallam bi jariyatin sawda' ajamiyah ya Rasulullah In 'alayya 'itq raqabah mu'minah fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayna Allah fa asharat ila as-sama'i bi isba'iha as-sababah maka ditunjuk dengan tangan tunjuk dia ke langit ha ha ditunjuk ke langit fa qala man ana fa asharat bi isbih ah ila Rasulillah wa ila as-sama' dia tunjuk pada nabi kemudian dia tunjuk pada langit ha kemudian dia kata ait uh, anta Rasulullah fa qala a'tiqha maka bebaskanlah dia lewat kedua ada riwayat Imam Ahmad dengan sanad yang lain tapi lafaznya sama aina Allah dengan sanad yang lain ketiga riwayat Abu Daud At-Tayalisi daripada hadis Yahya bin Hilal an Ata an, an, an Muawiyah Muawiyah bin Hakam bihi wa lafzih sama faqala laha Nabi berkata padanya aina Allah qalat fis sama Hmm, anak yakin dia kata ini Imam Muslim sebut anak ana confirm lah anak tak baca <tid> tak, dengar tapi confirm lah cara yang sama. Okey sekarang Abu Daud at Tayalisi. Qalat fis sama dia kata fis fis sama qala wa man ana qalat anta Rasulullah. Okey tak sebut asyarat tapi disebut qalat fis fis sama. Okey ni dah berapa dah? Tiga dua ayat Yang keempat. رواه مسلم ورواه مسلم في صحيحه من حديث يحيى ابن كثير عن هلال ابن ابي ميمونه عن عطاء بن يسار عن معاوية بن حكم السلمي ولفظه فقال لها اين الله قالت في السماء قالت من انا قالت انت رسول الله اعتقها فانها مؤمنه okay. قال hein, في السماء و من انت قال, من انا قال انت رسول الله صلى الله عليه وسلم سما ده 4 كلمة Empat. Yang kelima. Warwahu Abu Daud fi sunanihi. Ya, Abu Daud dalam sunannya. Bin hadis Yahya bin Abi Kathir an Hilal bin Abi Maimunah an Atta bin Yasar an Ma'awih bin Al-Hakam al-Sulami. Sama juga dua bin hakam Al Semua sebut Ma'awih bin hakam Kecuali uh, Imam Malik sebut Umar bin Al-Hakam. Walafzuhu faqala aynallah qalat fis sama'a tanya di mana di manakah Allah qalat fis sama qala man ana qalas anta rasulullah qala i'tikha fa innaha mu'mina seterusnya warawahu abu daud abu daud juga meriwayatkan bin hadis yazid bin harun qala akhbar al mas'udi an aun bin an bin abdullah bin abdullah bin aqta bin, bin utbah bin abi an abi hurairah wa lafzuhu anna rajulan sama ya hadis yang atas yang disebutkan oleh ibnu hafiz iaitu ainallah Riwayat yang kita dah bacakan tadi. Itu riwayat yang ke-6. ينكت جوه ورواه النسائي في السنن من حديث يحيى بن ابي كثير عن هلال بن ابي ميمونه قال حدثني عطاء بن يسار عن معاويه بن حكم الإسلامي ولفظه فقال فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم اين الله وجل قالت في السماء قال من انا قالت انت رسول الله قال انها مؤمنه فاعتكها رواه في الكبرى كتاب الكبرى لم كتاب الصفات، السفال سبرتيني دي روايه ينكت نعم Tujuh dah. Tujuh. Kata Syekh, wa kadzalik rawahu sa'iru man akhrajahu min a'imati al-Bukhari fi akhra fi akhla fi af'al khalq af'al ibad wa ghairi wa ghairi wa ghairi. Dan diriwayatkan oleh semua orang yang riwayatkan hadis ni sama. Ainallah, ainallah seperti Imam Bukhari dan uh, khalq af'al al-ibad Imam Bukhari riwayatkan dan lain-lain. Cuma Syekh dah banyak cukup lah tujuh takkan sebut semua tak. Uh? Semua sebut ainal ainallah dan Imam Ibn Qudamah dan dalam kitab Imam dalam kitab Al Ulu selain daripada Imam Zahabi Ibn Qudamah juga tulis kitab Al Ulu Sebabkan Allah tu di atas qala hadza sahihun rawahu muslim fi sahihihi wa malik fi muwatta'ihi wa abu daud wan nasa'i wa abu daud at tayarisi ini semua yang disebutkan oleh imam ibnu qudamah okey syekh kata semua riwayat ini disebutkan oleh imam-imam semuanya sepakat dengan lafaz al-ain iaitu di manakah? Ha? ain al-ain ain Allah. Wa ikhbar wa ikhbarul jariyah lahu bi anna Allah fi as-sama' dan jariyah menjawab bahawa Allah di atas di langit. Fa syahadatun nabi sallallahu alaihi wasallam laha bil iman. Maka nabi saksikan perempuan ini jariyah ini bahawa dia ber, beriman. Okey, sekarang kita masuk pada riwayat yang Ibnu Hafiz sebut. Fa amma ar-riwayat allati dhakaraha Ibn Hafiz manakala riwayat yang disebutkan oleh Ibn Hafiz Iaitu at-tashadin okey falula riwayat pertama wa hiya sallallahu alaihi wasallam rabbuk man rabbuki ah ana sebut rabbuka tadi silap man rabbuki siapakah rabb kamu fa hadha min kadzbihi wa talbisihi kata syekh dia kata ada riwayat kata man rabbuki ini adalah penipuan Ibnu Hafiz dan talbisnya yaitu kekeliru cuba mengelirukan falam yarid hadzal lafz fi hadis al-jariyah mutlaqa tidak ada riwayat menrabuki dalam hadis jariyah sebab tu ana selalu sebut dengan kawan-kawan ana sebenarnya benda ni benda pengalaman lah juga jumpa kawan-kawan bawa benda ni jumpa kita kawan-kawan juga kan jangan sebut fa riwayat sebutlah riwayatnya bawa bawa kitab full jangan sebut wa fi riwayat fi riwayat itu kalau tak ada perkelingkahan sekarang bawakan full ayat macam mana okay. kata Syekh. wa inna jaa fi hadisin akhir rawahu an-nasai ha, tapi lafaz man rabbuki ni ha, ada dalam riwayat an نسائي. حديث قال اخبرنا موسى بن سعيد، قال حدثنا هشام بن عبد الملك، قال حدثنا حماد بن سلمه عن محمد بن عمر بن ابي سلمه عن الشريد بن سويد الثقفي، قال اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت ان امي اوصت ان تعتق عنها رقبه، سسنغو ما اكو berpesan supaya dimerdekakan seorang hamba untuknya. Wa inna indi jariyah nubiyah dan aku ada seorang jariah dan ada nub daripada satu sebuah tempat. Afayajzi anni an a'tikaha anha. Adakah dia ni sebab Allah syaratkan uh, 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 untuk memerdekakan hamba mukminah uh, uh, rakawatan mukminah. Jadi mereka nak tahu beriman tak beriman. Zaman kita senang kan, tanya dia Islam tak Islam kan tengok IC. Zaman Nabi Nabi ada. <guluh> dia pun memang tak dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah ha, sah atau tidak kalau dia ni aku merdekakan ya Rasul ya Rasulullah. Faqala laha an-nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi sallallahu berkata man rabbuki siapa tuhan kamu? Qalat Allah. Kala man ana, siapa aku? Qalas anta Rasulullah. Qala Nabi Muhammad kata fa'atikha fa innaha mu'minah. Merdekakanlah dia sesungguhnya dia seorang muk mukminah. Kisah sama tak sama? Tak sama. Tu kisah Mu'awiyah bin Hakam tersalah ter tanpa uh, uh, hamba dia sebab hamba dia hilangkan kambing. Ni cerita ni mak dia yang pesan mak dia nak merdekakan seorang hamba jadi bawa hamba jumpa Nabi. Kenapa nak bawakan dua benda ni kata riwayat yang sama sini so, peristiwa yang Uh, begini dan begitu ada uh, ini dibuat oleh semua anak asyara mutaqaddim mutaakhirin ni lama-lama tak buat lama-lama jujur yang kemudian ni ikut ada seorang buat yang lain semua ikut Sebab tu anak tak buat anak tak dengar pun anak yang kem sama je hmm yang lain tu uh, tak kira usaha haus usah, yang bertitle apa sekalipun ikut je satu ada beda start yang dah buat jadi ceritanya sama tak sama man ada tak riwayat tu ada tapi bukan hadis Jariah yang Aina tu Itu peristiwa yang yang lain. Sana cerita Muawiyah bin Hakam tertampar hamah marah sangat tanpa hamba dia. Ni cerita mak dia ni pesan bagi wasiat so mendekakan. Dia pula ada hamba perempuan. Jadi kalau dia beriman tak beriman. Jadi dua-dua peristiwa bawa jariah jumpa Nabi. Nak mendekakan. Ha, nak, nak mereka kan tapi dua kisah yang ber, berbeza dan yang ana yakin akan cuba kata ni dah kisah yang sama begitu-begitu confirm lah cara eh, cara yang sama Okey, ada riwayat, ada riwayat Imam Ahmad dan dalam riwayat Imam Ahmad an-Sharid anna ummuhu al-sad ayyat ayu ay anha raqabatan mu'mina. Dari riwayat Imam Ahmad bahawa, daripada as-Sharid, as-Sharid nama sahabat yang tadi Muawwib bin Hakam, ni nama as-Sharid, sahabat yang bernama as-Sharid. Sama tak sama? Tak sama. Sana Muawwib bin Hakam. nak kata bin Hakam ke Umar bin Hakam, tak kisahlah. lah. Tapi ni riwayat as-Sharid dia kata mak dia pesan suruh dia melepaskan hamba semua mukminah fa saala rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zalika dan ditanya nabi tentang perkara demikian fa qala indi jariyatun saudaa'un aw nubiyah ha, fa a'tiqha fa a'tiqha aku ada seorang hamba yang hitam atau lafaz nubiyah adakah aku melepaskan dia fa qalat itbiha bawa dia ke sini pada aku pun panggil dia fajar maka hamba pun datang faqala laha maka nabi berkata kepada perempuan ni man rabbuki siapa tuhan kamu qalat allah dia kata allah qala man ana siapa aku faqalat anta rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala a'tiqha fa innaha mu'minah tak ada beza riwayat imam ahmad pun sebut begitu riwayat yang disebutkan uh, dalam uh, dalam Uh, bukan sahih Muslim, riwayat yang An-Nasa'i. Oleh mana An-Nasa'i cerita tentang wanita yang nak merdekakan hamba maka tuan dia bawa datang tanya Nabi. Dua kisah yang ber berbeza. Macam mana nak kata bertentangan hadis Muslim ittirab? Kalau ittirab Imam Muslim tahu sebelum kalian wahai orang-orang yang baru belajar hadis. Ha, uh, Imam Muslim tak akan bawakan riwayat uh, dan sebagai uh, dalam dalam kitab sahihnya sebagai hadis usul uh, dijadikan sebab uh, hadis yang mutarab uh, yang uh, yang bercelaru. Wadam riwayat yang lain. Ha, uh, Okey, Syekh saya kata saya ambil contoh yang yang lain. Wa misluhu ma Ibnu Hafiz fi riwayah ats min qawlihi. Dan begitu juga riwayat yang riwayat uh, yang kedua disebutkan oleh

bin Mas'ud anna rajulan min Ansar jaa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi jariyatin lahu sauda. Dalam riwayat Imam Malik daripada Ibn Shihab daripada Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud bahawa seorang lelaki dari kalangan Ansar datang membawa seorang hamba hitam faqala ya Rasulullah dia kata, ya Rasulullah inna alayya raqabatan mu'minah sesungguhnya aku, alayya raqabatan mu'minah aku wajib memerdekakan sesungguhnya aku wajib memerdekakan seorang hamba mukmin. Fa in kunta taraha mukminah a'tikuha. Kalau kamu katakan dia seorang beriman, aku akan merdekakan dia. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi berkata kepadanya atashhadi alla ilaha illallah. Adakah kamu bersaksi bahawa tiada tuhan yang sembah melainkan Allah? Qalat na'am. Dia kata, "Na'am." Qala atuqinin atashhadi anna Muhammadar Rasulullah? Adakah kamu yakin bahawa Muhammad Rasulullah? Qalat na'am. Qala atuqinina bil ba'ts ba'da al maut? Adakah kamu yakin dengan adanya hari kebangkitan setelah kematian? Qalat na'am. Faqala faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'tikha. Nabi kata merdekakanlah dia. Ada Di riwayat yang atashhadi dengan marbuki mungkin riwayat yang sama. Mungkin dua kisah yang berbeza. Atau syadid la ilaha illallah dengan marabuki lebih kurang lah. Lebih kurang. Ha, kalau kata lain pun, tiga kisah. Kalau kata dua, dua kisah. Tapi tak, tak ada satu pun yang bertembung dengan riwayat Ain Allah dalam riwayat rumah ha, Mu'awah bin Al-Hakam. Kalau ada di kalangan tokoh-tokoh ulama khalaf yang ada ahli hadis, bawakan. Bawakan, jangan sebut dalam riwayat, dalam riwayat, jangan sebut. Kami tak nak dengar tu. Kami nak bacakan riwayat macam kami baca secara full Uh, riwayat tersebut. Uh, dan ini yang anda dengar, anda dengar, anda pernah dengar uh, bukan Ibn Hafiz lah, Syekh lain lah. Jadi anda pun search lah, kita search tengok jawapan. Syekh Badar jawab. Jika Syekh Badar jawab, anda dengar macam ya kelakar lah. Ha, kelakar kerana memanfaatkan kebodohan sebagian umat kita baca kitab hadis ni dengan uh, sebutkan perkara-perkara begini sebab tu syekh marah syekh syekh marah Nah, kita tak ada kat tempat tak marah sangat lah. Kita dengar je lah. Okey. Kata Syekh wa hadhihi mughayiratun li qissati Muawiyah bin Al-Hakam As-Sabiqah. Dan kisah ni, kisah yang berbeza dengan kisah uh, Muawiyah bin Hakam yang kita dah sebutkan sebelum ini. Uh, yang okay, sampai akhir. Syekh kata apa? Okey. Rawahu rawaha Imam Ahmad fi musnad wa Darimi fi Sunan wa sama al-sahabi wa huwa al-Sharid bin Suwaid. Diriwayatkan kisah yang atashhadin Allah ila Allah man rabbuki. Kisah ini diriwayatkan Imam Ahmad dan Ad-Darimi dalam kitab Sunan, dalam Imam Ahmad dalam kitab Musnad dan menamakan nama sahabat tersebut al-Sharid bin Suwaid. Menamakan al-Sharid bin Suwaid. Idafatan ila anna fil qissah huna ma yadullu 'ala al-mughayyirah. Ha selain ini, kita tengok cerita ni cerita berbeza. Fa fiha bayan fa fiha bayan fa fiha bayan sababi wa huwa anna 'alayhi kafarah itqu raqabah. dalam sini sebutkan sebab sebab dia datang sebab dia wajib merdekakan seorang hamba. Maknanya dia kena bayar seorang hamba. Amma fi hadis Muawiyah, manakala dan Haris mu ya. mu bin Muawiyah, man Muaw bin Al-Hakam, falaysa alayhi kafarah. Tak ada cerita pun buat kafarah, dia bukan kena kafarah. Dia yang nak memerdekakan sebab rasa besar, bersalah wa inna ma arada ay yu'tiqaha muqabil darbihi laha. Muqabil darb uh, muqabilu darbihi laha. Dia nak memerdekakan sebab dia pukul hamba, hamba dia. Dua kisah yang berbeza. Wa baqiyatu riwayat allati dhakarah Ibn Hafiz ma'naha wahid dan riwayat yang lain tu maknanya sama aja. Ha? Mana Ma ha wahid. Fasadi satu hial masyhur hal wadiha. Ha? Mana riwayat yang ketiga disebutkan oleh Ibn Hafiz itu riwayat yang masyhur. Ya, mana hadis yang hadis jariah dan warabiyah ha? dalam hadis yang keempat sebut ajamiyah. Ha? Sebut kalimah ajamiyah hial inkana sana duha doaif. Walaupun sanadnya doaif. Illa annaha tukhalif riwayat la'imah ha? Dan ianya berbeza riwayat imah Tapi ha? tapi tidak ada Uh, tetap Ain Allah juga. Dia tak ada pertentangan. Cuma riwayat sebut A'jamiyah itu riwayat yang daif. Riwayat yang daif. Kenapa daif? Fafiha qaqala faqala laha Ain Allah fa asharat ila sama bi asbiha fa qala laha fa man ana fa asharat ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila sama yani anta rasulullah qala antika fa innaha mu'minah. Fa sadaha Ain Allah fa asharat bi asbiha ila sama. Okey. Ni yang penting, huh? Wasa'adaha man anau Ini panjang Syekh kata Riwayat A'jamiyah Ada sedikit Sebab mukhalafah dengan imam Imam yang lain tak sebut A'jamiyah Tapi macam mana sekalipun Tidak pun berbeza dengan riwayat Aynallah atau bahawa Allah ataupun riwayat dia sebut Allah fis sama atau dia isyaratkan ke ke langit nak kata ajamiah tak ajamiah tunjuk ke langitlah dan jawapannya sama aja sebab tu anda tak bacalah eh, panjang saya sebut ni Uh, nak kena jawab lagi ke? Tak payahlah Faham je lah Dan, dan cerita ni Syekh, Syekh pun jawab-jawab pun Sama juga macam nak terangkan lah hmm, lah Dan bukan Syekh Badarul Utaibi jawab Ana dah dengar dalam daurah Daurah-daurah di kita hadir di Madinah tu Rasa dah lebih sepuluh kali <laughs> Mungkin buat tak dengar pun siapa Uh, siapa mana terkejut lah Bila tiba-tiba dalam bab khilaf macam ni ahli kalam nak bawa hadis itu yang dia terkejut <tul methodology> tak ada orang khilaf tak ada khilaf di kalangan ulama bahawa ahli hadis yang pegang dengan hadis akan mengatakan Allah Kesama atau Allah SWT al arasy mazhab yang malah dikatakan ijma hatta Imam Qurtubi menakalkan ijma walaupun Imam Qurtubi ha, cenderung dengan ha, akidah yang dipegangnya tapi dia nak nukit ha, bab ilmiah jujur menakalkan Ijma' hmm. Kerana mungkin beliau ada sedikit syubhah ha? Ada sedikit syubhah berkaitan dengan uh, Adanya keluasan dan perkara ini ha? Mungkin ha? mungkin Wallahu ta'ala alam Tapi Cerita-cerita uh, lain Tapi cerita-cerita sekarang Riwayat yang disebutkan Untuk mengkritik Riwayat uh, uh, Hadis jariah Semuanya uh, Talbis mengelirukan. Cuba mengelirukan sebenarnya dua kisah yang ber yang berbeza. Jelas ya Allah. Uh, boleh eh? Ada soalan tak sebelum mana pindah ke kitab? Bismillah. Alhamdulillah. <laughs> okay, ada yang termakan hujah, termakan tak jawapan. Terjawab tak? Okay Ya? Yeah? yeah? Mulabis? Ya? Yeah? Anak pun tak tahu. Ibn Hafiz siapa. Tapi anak... Uh, kalau kalau baca lagi, jumpa lah tu. Kalau cari, boleh search. Tapi uh, anak, ana tak pentingkan siapa dia. Tapi anak tengok hujah, uh, hujah dia sebut tu apa. Hmm. Tapi kalau anak tu tahu anak nak suruh anak react macam ni, jawab dia anak di awal-awal lah. <laughs> Baik, ada Insyaallah. Ibnu Hafiz tak pasti siapa. Kalau Syekh Berdarut Badarut -Bad -Bad Taibin dah tahulah. Syekh Sadafiah. di Madinah Munawarah. Ya. Wakili golongan khalaf, syairah, kalau syairah. Beza dengan orang kemudian ni. Dulu dulu dalam perkara-perkara khilaf begini tiap-tiap mazhab akan menzahirkan dia punya usul mempertahankan pertahankan usul dia Zaman sekarang, acah-acah ambil usul orang. Kan? Syiah tiba-tiba datang buka kitab sunnah, hujah bahawa dalam kitab kamu sebut sekian-sekian. Lepas tu, cuba menutup usul mazhab sendiri. Itu yang beza. Sebenarnya kalau benda, sebab tu anda, banyak perkara begini, anak kata, buang masa kalau kita jumpa syiah hujah dengan hadis Bukhari. Buang masa. Kata, Kenapa kau orang nak hadis Bukhari? Kau terima ke Bukhari? cepat dari riwayat Hazar riwayat Abu Hurairah Hazar riwayat Abi Hurairah macam ni. Kau orang terima gak Hurairah? Kau bukan kau orang dah kafirkan semua ke? Tiba-tiba nak -tiba, tiba -tiba berhujah kat sini pula. Tak payah cakap lah. Tak payah borak buang masa. Kita hanya bercakap dengan orang yang menerima itu sebagai dalil, sebagai hujah. Kalau orang yang begini, dia tiba-tiba bercakap, dia tak terima, dia dah kafirkan sahabat. Tiba-tiba bawa riwayat sahabat. Mesti ada something. Jangan termakan dengan orang-orang syubhah. Sama juga orang tak terima hadis ahad tiba-tiba nak hujah. Ha, oh, dia jumpa dah tu hadis ahad. Berapa banyak beribu anda kata ada ribuan dalil. Dicari situ jumpa. Ha, ah, datang kan tu. Bawa riwayat tu. Ah, kita tak. Kita usul kita cerita. Memang kita. Bapak akidah cerita asal daripada hadis. Memang asas kita berhujah dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak mungkin ulama yang menengkuni hadis dan menjadikan asas eh, akidah mereka adalah hadis dan tidak menerima ilmu kalam sebagai asasnya tiba-tiba tak faham hadis. Tak mungkin. Dan diriwayatkan secara beribu tahun. Ha? Ribuan tahun, maknanya sudah seribu tahun lebih dah benda ini berlaku dan diketahui itu mazhab al hadis, takkan ada orang kemudian boleh datang jumpa ha? kata ahli hadis tak faham hadis. okay. Boleh insyaAllah terjawab? InsyaAllah. Kita sambung balik. <coughs> Sama-sama berkata Muka apa Sebenarnya bukan uh, banyak kali lah Awal-awal uh, dulu pun uh, hmm. dengar sebenarnya uh, Kodeh Satnur, terus Kita pasal, kita pasal Sadafi aja. Cuma kita malas nak anak Bertembung Uh, tapi kalau tak nak kita rot balik dan kita tak buat cara balik, jangan serang. Uh, kami tengah diam. Kita diam. Kita hanya kita hanya menyebarkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi jangan serang. Hmm. Jangan tunggu kita londehkan satu-satu video <laughs> buat satu-satu. Kita tak nak benda tu kita buat. Kesalahan dan hadis kita dan manhaj kita perkenalkan sunnah dan ajak orang ikut sunnah bukan nak menang. Nak menang ni ramai kita boleh londehkan satu-satu Semua orang ada kesan Sebab kita sendiri ada kelemahan Tapi bukan manhaj kita nak uh, Londeh-melondehkan cerita keburukan Orang buat apa Kita bukan nak aib, bukan nak alibidah Kita nak ajak siapa-siapa uh, yang terpaut dengan syubah Kembali kepada sunnah Sebab tu anda tak setuju manhaj ya, Siapa sekali komen Londehkan ustaz ini, alibidah ini, alibidah itu anda tak setuju secara kaedahnya Keperluan mungkin ada. Keperluan pada setengah tempat. Tapi bukan asas. Dan hai, kita memperkenalkan sunnah. Ajak pada sunnah. Kadang-kadang semangat kita, dia kita punya uh, gini, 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 kita balas balik. Last sekali jadi macam tak berapa cantik. Sunnah ini, dakwah sunnah ni dakwah yang uh, harmoni sampaikan sunnah nabi terangkan yang betul biarlah orang nak buat londih apa semua ini. kita sama harmoni zaman nabi orang kutuk lebih macam-macam sahabat tuduhan macam-macam tapi sunnah itu disampaikan terus menerus dihadapi dengan cara yang yang baik uh, dihadapi dengan cara yang baik mana bezanya dakwah kita selain daripada hujah yang kuat kita memiliki akhlak yang mulia uh, cuma ada keperluan kalau mereka serang kita tak nak berdepan dengan musuh tapi kalau mereka serang mereka nak berperang kita tak tak takkan lari kita tak undur tidak undur ana awal ah betul bab begini bab ilmiah bab ilmiah kita buat pun kita buat ni pun ana rasa tak tak ada untung apa-apa pun ha, kena gam lah kan betul kan cerita ni kena, kena buang dari sana sini adalah ya? tapi kalau ada keperluan lah. Kalau ada keperluan. Kalau tak perkenalkan sunnah Nabi. Sunnah Nabi tu senang faham. Akidah Nabi bawa tu senang senang faham. Tak perlu pun kita bertembung siapa-siapa. Fitrah manusia faham. Dengar, terima. Dan ramai, ramai pun orang awam yang uh, tak beda dengan berlaku isu macam ni. Sampai sekarang dia tak faham. Dia <laughs> nampak usah-usah gaduh je. Gaduh je, gaduh je. <laughs> Mana taknya video jawab satu jam. Yang ni cerang satu jam. Orang tu pula ada masa buka tiga minit. Selain itu semua movie. <laughs> tengok movie, tengok drama. Jadi orang awam mana ada nak tekun sampai satu jam, dua jam. Ha, jadi biarkan kalau siapa nak tekun, nak tekun di dalam ini, biar ahlinya. Jadi uh, begitulah. Ha, begitulah. Lebih baik kalau kalau ni jawab dengan baiklah. Uh, cuma nak, nak terpaksa tulis status beberapa hari ni sebab kawan-kawan kita duduk hantar lah. Ustaz jawab Ustaz. Dia tak jawab. Dia jadi ni. Jadi tulislah sikit. Sekadar nak bagi dasar lah. Dasar. Kalau jumpa dengan ahli bid'ah yang kata boleh buat bid'ah, tiba-tiba berhujah bawakan dalil. Anda kata tak perlu. Kami tak perlu dalil anda. Kerana anda buat amalan apa pun boleh buat tanpa ada dalil. Jadi tak payah hujah dengan dalil. Kita hanya berhujah dengan dalil. Perlukan dalil. Orang yang nak cari dalil dalam ber- beramal. Kalau orang dia kata tak perlu dalil, pedulikan dia orang. Ha? Pedulikan hujah mereka. Kita cuba fokus yang mana ada dalil, kita buat. Kalau orang kata tak perlu dalil, kemudian berhujah. Ini ada dalil sebagainya, tak apalah. Nanti kami baca, nanti kami dengar. Tapi yang kami tahu, kalian tak perlu, tak perlu pun pada dalil ketika beramal. Kalian yang bid'ah masalah akidah, tak perlu pun ah, dalil syarak. Yang nak ada dari akal saja. Dari akal daripada mana? Dari akal daripada kaedah Aristotle Bukan daripada kaedah asal Kenapa dia kata dari Aristotle? Sebab dari akal dalam Islam ni Sebelum datang penterjemahan buku-buku Aristotle Dan buku-buku Sekretas Atau buku-buku Yunan ni Dipenuhi oleh sahabat-sahabat yang berakal Tak payah cerita Ha, ada akal ni penting kalau tak ada akal nanti oh, ha, macam mana nak jadinya seorang jadi ahli taklif dia bukan seorang mukallaf kalau tak berakal tak payah cerita lah ha, sebelum datang ilmu kalam memang orang Islam berakal pun zaman nabi zaman sahabat tabi'in tabi'in ahli hadis semua berakal semua mukallaf sebelum tak emul kalam takkan emul kalam kamu datang tiba-tiba itulah akalnya orang tak ikut emul kalam tiba-tiba tak berakal dari mana belajar ni <laughs> Ha? Kalau kalam, ilmu kalam yang kita tolak sekali pun, kenapa kita tak ilmu kalam tapi ana jarang sebut ilmu mantik. Kenapa kita tolak ilmu kalam tapi bukan pada ilmu mantik. Cuma ada ulama larang belajar ilmu mantik, dia bawa jadi wasilah kepada ilmu ilmu kalam. Ilmu mantik ni dasarnya ilmu sains. Mengkaji hakikat suatu perkara. Uh, melalui ta'rif, tasawur dan melalui hujah. Oh, uh, iaitu tasdiq. Dan tasdiq. Dalil, buat formula. Hmm. Ataupun kita buat teori. Teori-teori uh, yang dia buat berkaitan dengan alam, betul lah. Kita boleh tahu teori itu betul tak betul sebab adanya eksperimen. Eksperimen seribu kali, ini, seratus kali ini dah betul sama. Oh, jadilah fakta sains. Betul? Kan kalau dia buat teori itu betul. Berkaitan dengan Allah, kan, teori apa? Macam mana nak buktikan benda dakwaan anda nak buat teori berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Mustahil Allah Subhanahu bertempat. Mustahil Allah ini. Kita tak kata Allah bertempat atau tempat, tapi kalian yang buat teori tu yang kena jawab tempat tu maksudnya. Sekarang dia dah cerita Allah tu usaha oh, bertempat. Cuba jawab tempat tu apa? Ai, kau orang yang buat istilah, kita orang kena jawab. Kami tak tak layan pun bon istilah tempat tak tempat. Kami sebut Allah istiwa atas arasy, selesai. Cuba jawab. Arasy tu apa? Tengok buka hadis Nabi dah terangkan. Kalau atas arah tempat tak tempat, eh datang lagi. Kami tak kisah pun tempat tak tempat. Kami tak kisah pun jisim tak jisim. Kami tahu Allah tak sama dengan makhluk. Apa yang Allah beritahu kami isbat. Jisim ni bukan lafaz dalam hadis, bukan lafaz dalam Quran. Kenapa kami nak terikat dengan jisim tak jisim? Jisim ni apa, maksudnya? Fizik. Fizik. Kami kan nak belajar Belajar akidah Kena belajar ilmu fizik dulu Mana ada pernah Tak ada ilmu fizik pun Kami kenal Al-Quran dan Sunnah Kenal agama Semua ialah jelas Fizik hmm. Jisim Dia bukan jisim Maksudnya badan Bukan badan saja. Fizik tu ada banyak lah Semua benda yang Fizik hmm. Jadi Belajar agama ni Kita asasnya Al-Quran dan as Sunnah Datang ilmu sains Ilmu logik Sesuai dengan Al-Sunnah Kita terima Tak sesuai kita tolak ha, apa susah kalau tak sesuai itu kita tak betul itu sebab Quran dan Sunnah takkan berbeza dengan akal yang sihat sebab itu kita tolak bukan memperbodohkan ha, sebab itu kita tengok pada mata Imam Tahawi kata ilmu itu ada dua satu ilmu yang Allah beri yang kedua ilmu Allah rahsiakan siapa yang cuba nak tahu ilmu yang mafkud ilmu yang hanya Allah saja tahu dia jadi hina makin kaji makin hina ha? contoh tentang ruh. Ruh ni, ilmu yang Allah bagi ke ilmu yang Allah rahsiakan? Hmm. Dia tanya-tanya. Wa yas'aluna ka'anir ruh. Mereka tanya tentang ruh. Allah tahu tak maklumat tentang ruh? Tahu lah Allah. Ali bin Hakim. Allah kata, Kulir ruh amin rabbi. Katakan ruh itu, Kulir ruh amin rabbi. Katakan ruh itu, Urusan Tuhan, Tuhanku. Okey. Allah kata apa? Wa ma utitum الْعِلْمِ إِلَّا ilmi illa qalila. Ha, tidak aku kalian tidak kalian diberikan ilmu kecuali sedikit. Urus-urus -ur urusan Tuhan kalian tak diberi ilmu kecuali sedikit. Dah. Ilmu yang sedikit tu apa? Apa yang Nabi tahu lah. Cukup. Lebih daripada tu tak tak diberikan ilmu. Settle. Jadi tak saya saya buat kaji tentang roh tak payah pergi tangkap jin sana sini paranormal pergi sana sini berapa ekor ada kat sini roh wali pergi mana wali saya pergi Islam kena orang ada alam roh wow <laughs> hebat ah roh wali dia keluar betul Islam kena orang sana semua cerita tak payah dengar tak payah dengar semakin dia cerita semakin nampak jahil semakin nampak dari ahli khizlan kata imam Tahawi. Dia jalan kepada Kehinaan Dan wasilah pada Saya sebutkan tiga istilah Khizlan, tughyan, Saya lupa dah Apa Teks Ana hafal Matan Terlupa balik Tapi kita nak syarahkan Tapi insyaAllah Satu hari ni hafal betul-betul Matan Matan asal Jadi Dia bawa Benda-benda yang memang Allah Tak bagi kemampuan bagi kita Untuk tahu perkara tu Tiba-tiba kita nak Ulas Inilah satu kebodohan kalau Allah kata Allah tak beritahu. Perkara ghaib, Allah kata urusan Tuhan. Kita nak cerita perkara ghaib. Kajilah berapa lama sekalipun, pun takkan capai. Allah dah kata dah. Yang bagi ilmu, Allah. Allah dah kata perkara ghaib tu... Uh, uh, adalah rahsia Allah. Kau nak kadar rahsia Allah. Ruh ni rahsia Allah subhanahu wa ta'ala. Siapa saja kaji tentang perkara yang Allah tutup. Dia nak kaji. Dia jadi isim. <laughs> Jadi tak betul lah. Siapa nak kaji benda yang Allah tutup. Ini tak sibuk. Kita mencari rahsia. Oh, inilah ilmu rahsia. Allah dah rahsia kan? Apa lagi korang tahu? <laughs> nak cari apa lagi? Kalau, kalau Allah dah rahsia kan, siapa boleh bongkarkan rahsia Allah? Hmm, siapa yang boleh bongkar rahsia di sebalik ini? Nah. Kalau ilmu yang rahsia di sebalik alam, yang Allah suruh kaji, ilmu kata Allah suruh, suruh tengok, carilah alam rahsia alam sehingga dapat formula sains. Oh, dapat teori baru berkaitan dengan alam. Tengok pada unta sampai jumpa rahsia. Macam mana unta boleh berjalan kat wadang pasir Ah, ha, dengan jarak yang lama dua minggu tak ada apa-apa. Tak makan. Gila, belajarlah kaji. Tak apalah. Yang tu memang Allah suruh tengok. Afala yang zuru na'idil ibili kaifah kaji Kajilah benda yang Allah suruh kaji. Pakailah otak sepenuhnya. Untuk bab syarak, kajilah sumber syarak Al-Quran dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tak faham ha? tak tahu rujuklah kepada pakar dalam ilmu syarak siapa yang pakar lebih daripada Nabi siapa yang lebih pakar daripada sahabat-sahabat Rasulullah sebab sahabat ilmu syarat ni ilmu yang kita warisi kita warisi daripada mereka kalau ada penemuan baru berkaitan dengan isu yang mereka dah bincangkan cuba matchkan tengok cuba tengok pasti tidak ada pertentangan antara Nas dan juga ilmu yang baru kalau ada perbezaan kita beriman dengan nas ilmu baru belajar lagi belajar ha? dulu kata mustahik antara perbezaan ha? kalau kata orientalist yang lama tu dia cerita tentang apa tentang matahari bergerak antara kontradis dengan uh, sains dan juga Quran sekarang aku pula kan buku uh, cerita tentang lalat sebelahnya racun sebelah lagi ubat benda-benda uh, yang bertentangan dengan akal sekarang mengaku pula kan? Kalau kita nampak perbezaan, kaji lagi. Ilmu tu perlu pada kajian. Al-Quran tak akan salah. Ha? Hadis tak akan salah. Cara faham kita yang salah. Ada benda yang tak jelas, settlekan dulu. Jadi fakta baru, baru, dah tahu fakta tu dah baru boleh tafsirkan Al-Quran. -Qur, Al Al-Quran. Bumi lepek ke bulat ke? Bumi macam shilling ke apa ke? Bincang sama sama dulu. Betul baru buat Quran. Ha? Quran apa yang Quran sebut uh, Adalah Fakta Dan Quran tak pernah sebut Membunyi bulat Ataupun data Quran bagikan Satu gambaran yang umum Yang boleh mengiyakan Kedua-duanya Dan yang uh, Yang Quran tak sentuh Perkara tersebut Tapi takkan Fakta sains bertentangan Dengan Al-Quran Al-Quran Okey Kita sambung sikit Biar ada Peningkatan muka surat Kalau tak Abu Muaz bising tak lah. Abang Ma'as kritik. Okey. Mana buat <masalah> sebab kita? <laughs> Okey. Dah betul-betul hilang ke Siapa dia catat? Ya? Yeah? 1889. Okey. 188 yang bawah. Ah, Syekh sebut pada matan yang lepas, ah, Syekh kata <coughs> Kata Syekh wala nara sayfa ala ahadin min ummati muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa man wajaba alaihi sayf dan kami tidak berpandangan uh, kami berpandangan kami tidak berpandangan bahawa perlu mengangkat senjata atau perlu membunuh siapa seorang pun di kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali siapa yang diwajibkan ke atas mereka pedang. Uh, ini adalah uh, kalau sebut tentang pedang ini semua berkaitan dengan pemerintah. Semua berkaitan dengan apa? Pe, pemerintah. Okey. Matan ni kita dah baca pada yang lepas. Hari ini sambung wala naru al 'ala aimmatina wa wulati umurina dan kami tidak berpandangan uh, boleh khuruj keluar ataupun menentang pemimpin-pemimpin kami dan wulati umur wali al-amr kami wa in jaru walaupun mereka menzalimi wala nad'u 'alaihim dan kami tidak mendoakan ke atas mereka. Walanan zaujah dan mentaatihim dan kami tidak mencabut tangan daripada ha? cabut mencabut tangan dari ketaatan terhadap mereka. Wanarata min taatillahi azza wajal faridatun faridatan dan kami berpandangan taat kepada uh, mereka adalah taat kepada Allah dan itu adalah satu perkara yang diwajibkan. Malam yak murubi maksiatin sedagi mereka tidak memerintahkan melakukan maksiat. Wa nad'u lahum wal mu'afah dan kami doakan pada mereka as-salah dan al-mu'afah iaitu ke kebaikan dan diampunkan. Ini prinsip kita bersama dengan wadatul umur atau waliul amr. Waliul amr ada dua. Waliul amri dua kelompok. Pertama dan asal adalah ulama. Dan yang kedua adalah al umara pemerintah pemerintah waliul amar orang yang menguruskan urusan umat ini ada dua satu al ulama yang kedua al umara antara dua ni mana lebih penting ulama kerana mereka yang menunjukkan kepada umara yang mana betul yang mana salah yang mana ikut syarak yang mana tidak yang mana tidak dan dalam ayat no, kita baca dah. Baca dulu. Syarah. Ana tu masuk syarah eh. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa atii'ur rasul wa, ulil amri minkum. Wahai orang-orang yang beriman, Ati Allah wa ati Rasulah wa ulil, wa ulil amri minkum taatlah kepada Allah, ati Allah wa ati'ur rasula. Taatlah pada Allah dan taatlah kepada Rasul. Wa ulil amri minkum dan ulil am dari kalangan kalian. Uh, kalau disebutkan ulil Amri tanpa dijemahkan pemerintah, artinya ada dua tafsiran. Lah. Ada tafsiran. Lepas itu dikekalkan kalimah ulil Amri. Siapa kawal Amri? Ada kata ulama, ada kata umara. Rajahnya dua-dua. Al-ulama wal umara kerana mereka inilah orang yang sebagai orang yang mempengaruhi masyarakat yang mempunyai pengaruh terhadap masyarakat ulama pengaruh terhadap masyarakat untuk mengenalkan mereka yang mana betul dan salah di sisi syarak dan umara ialah orang yang melaksanakan syarak orang yang melaksanakan syarak uh, yang menjaga keamanan dan menjalankan hukum syarak Hmm, tak ada pemerintah uh, tak adalah uh, syarak boleh ditegakkan dalam masyarakat hmm. sebab itu dalam kita Al sunnah jamah meletakkan kaedah yang kukuh dalam bab ini uh, iaitu wajib tiap-tiap seseorang tiap-tiap sekumpulan wajib melantik ketua dari kalangan mereka di kalangan orang beriman kerana Ketua itu wajib di kalangan orang beriman. Sebab Allah Nabi sebut, Allah sebut, Ulil Amri Minkum. Ulil Amri dari kalangan kalian. Hmm. Pemerintah yang ditaati adalah pemerintah di kalangan kaum mukminin. Kerana Allah panggil Ya ayyuhalajina amanu Wahai orang-orang yang beriman Ati'ullaha wa ati'ur rasul Ta'adah pada Allah Ta'adah kepada Rasul Wa ulil amri minkum minkum dan yeah. ulil amri dari kalangan kah? kalian yaitu dari kalangan orang yang beriman karena nida itu ya ayuhalladzina amanu dan asbud ulil amri minkum dan isyarat yang lain adalah fa in tanaza'tum fi syai'in kalau kalian berbeza pandangan kita bila ada pemimpin confirm ada isu yang kita akan bantah mesti ada perbezaan tak mungkin pemimpin buat orang setuju semua naiklah yang mana sekalipun bila Allah perintahkan sesuatu kepada Allah dan Rasul dan pemimpin hmm, pasti lepas itu ada perbezaan pandangan sesama kita sesama kita dengan pemimpin berkaitan dengan urusan berkaitan dengan Allah berkaitan dengan uh, hadis malah berkaitan, kebanyakan berkaitan dengan kemaslahatan pasti ada perbezaan pandangan mafin tanazatum fi syai'in farduhu ila Allah war rasul maka kembalikanlah Ataupun rujuklah kepada Allah dan Rasul. Menunjukkan bahawa waliul amr yang menjadikan yang kita, diperintahkan untuk kita taat dan tunduk ini waliul amr yang merujuk kepada Allah dan Rasul ketika per perselisihan. Perlu wujudkan eh, pemerintah yang sedia menghukum kalamullah, menghukumkan Allah dan Rasul sebagai asas rujukan ketika berlakunya perselisihan. Dalam okey, kaedah hadis sunnah, kalau ada sekumpulan maka wajib di kalangan mereka melantik pemimpin-pemimpin. Wajib melantik pemimpin. Jadi kalangan mereka di orang Islam wajib ada pemimpin pemimpin. Tak boleh ada satu tempat tak ada siapa, tak ada ketua. Tak ada pemimpin. Tapi yang dimaksudkan dengan ha, ketaatan dan pembai'ah hanyalah pada wilayah al-Azam ataupun wilayah atau uh, uh, pemimpin yang agunglah. Mana yang satu? Kalau satu artinya tidak ada yang di atasnya. Pada zaman Nabi Rasulullah lah. Pada zaman khalifah yang empat khulafa rasyidin khalifah-khalifah pada zaman uh, umayyah zaman umayyah dan juga abbasiyah khalifah di tempat masing-masing uh, pernah berlaku di zaman tertentu ada dua khalifah betul tak ada khalifah abbasiyah ada khalifah ubaidin yang ada uh, fatimiyah yang ada di mesir jadi masing-masing Perlu uh, melantik ataupun berbeaah di bawah pemimpin masing-masing. Dan pada masa sama abbasia adanya dua ilat di Cordova di negara masa itu. Itu asas kepada kenapa kita kata kita zaman sekarang pecah, berpecah sampai sampai pernegara Maka tiap-tiap orang perlu setia terhadap pemimpin negara masing-masing ke okay, deras ramai kata zaman pemimpin sekarang bukan macam zaman nabi zaman nabi seorang je. Okey betul lah zaman nabi zaman khalifah ya. Itu yang terbaik. Tapi kita tak boleh nak ubah apa. Tak boleh nak buang satu negara benda-benda dunia ataupun kita nak ubah sistemnya ada kita tak mampu. Maka okay, kita terima terimalah yang kadarnya. Kita tahu bahawa pada zaman Umayyah dan zaman Abbasiyah sekalipun tidaklah hanya satu pemimpin, tidak ada. Tapi setiap orang berbaikah dengan pemimpin di tempat masing-masing dan tidak ada di atasnya. Kecuali satu pemimpin yang ada di atasnya. Tak bolehlah kena baikah yang paling atas. Contoh kita duduk dalam Malaysia, ada pemimpin orang ketua kampung. Baik-baik yang ketua kampung mana boleh. Dia kena pemimpin yang atas saja. Jangan baik-baik yang ketua kampung. Jangan baikah dengan pegawai daerah. Ketua polis ke <tiklah>. tak. Dia yang atas sekali Yang atas di Malaysia ni yang agung lah Dan sistem negara berperlembagaan ini Kita boleh ketua Dengan mentaati undang-undang Sebab tu penting Rukun negara itu dipahami dan sebagainya Kita taat pada undang-undang Kerana Daripada atas sampai bawah Semua orang ada undang-undang yang mengikat mereka Tiada orang taatlah pada undang-undang Untuk mudah fahamnya begitulah tapi kalau sistem kalau ada raja, ada pemerintah, kita wajib taat kepada mereka. Kerana mereka lah yang membuat dasar yang menjaga keamanan dan kemaslahatan umat. Apakah dalil wajib taat kepada pemimpin? Satu dalil yang sahih. Dalil yang sahih. Ini dia dalil yang akan kita baca ni. Insya-Allah kita sambung minggu depan nanti. Tak anak-anak bagi kaedah dulu. Dalil-dalil yang sahih. Semua dalil yang surah taat kepada Allah dan Rasul Dalil menunjukkan bahawa wajib kita lantik pemimpin Dan wajib taat pada mereka Kena lantik pemimpin dan taat Sebuah masyarakat tak boleh, ada tak, boleh tak ada pemimpin okay. Antaranya apa? Zaman Nabi Nabi wafat Nabi belum lagi dimandikan, belum dikafankan Siapa pun menunjukkan hak Nabi? Nabi pun tahu Tapi sahabat-sahabat uh, pergi uh, Sehingga melantik Abu, bah, Abu Bakar terjadinya pelantikan khalifah sebelum Nabi di dikafankan, dimandikan sebelum dikuburkan. Okay. Berlakunya Berlaku pelantikan khalifah. Adakah itu hujahnya? Sebahagian hujah. Hujah yang benar adalah selepas Abu Bakar dilantik, ijma' umat membaikah Abu Bakar. Semua sahabat baikah Abu, Abu, Bakar. Yang ada di tempat baikah secara, uh, secara otomatik, yang lambat ada sedikit perbezaan pandangan pada awalnya ada perkara ini sebagainya mereka baik ah kemudian berlakulah ijma jadi hujah kenapa wajib nak no, uh, melantik pemerintah ijma tadi uh, yang okey yang penting nas yang sahih nas sahih tu hadis ayat ini Ati uh, uh, Allah tu rasul dan sebagainya uh, wa'dil amri minkum yang sebab tu jenis syarat nas yang pertama yang kedua semua ayat Quran yang suruh taat kepada Rasulullah dalil kita perlu taat kepada pemimpin kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpin nabi selain daripada bab, bab, kerasulan taat pada nabi bab kerasulan bab agama begitu juga nabi sifat nabi seorang pemimpin kepada sebuah negara semua dalil-dalil yang mengajak kepada kepada rasul menjadi dalil bahawa kita perlu taat kepada pemimpin kerana Rasulullah SAW adalah walil amar kepada seluruh kaum mukminin kaum mukminin. Tetapi bezanya ketaatan kepada Allah dan Rasul ketaatan yang mutlak atau ketaatan yang mustaqil yang tersendiri. Jumpa Al-Quran, jumpa hadis taat dan terima. Tapi ketaatan pada pemimpin tidak mustaqil sebab itu tak disebutkan lafaz atiu. Kata atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri. Wa ulil amri tidak ada wa atiu. Jadi bahawa tak berpemimpin Maksudnya muqayyan ataupun terkait dengan taat pada Allah dan Rasul. Itu yang disebut pada minggu lepas. Uh, urusan pemimpin ada tiga keadaan. Pemimpin perintahkan benda yang sepakat Allah dan Rasul, wajib taat. Yang kedua, pemimpin suruh buat perkara yang Allah larang haramkan, kita tak boleh ikut. Ha? Uh, la uh, uh, Tidak ada ketaatan kepada makhluk pada maksiat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, uh, yang ketiga, urusan tak ada kaitan dengan Allah tak suruh, Allah tak larang. Kita wajib tak pemimpin. Kebanyakan ayat kita ada pemimpin tuju kepada sini. Urusan-urusan yang tidak ada kaitan dengan uh, ibadah. Kerana urusan berkaitan dengan apa yang Allah suruh, uh, bukan sangat pemimpin. Siapa sahaja yang amat maruf pada kita, kita akan ikut. Terima yang baik. Hmm, apatah lagi daripada pemim, pemimpin pemimpin. Okey, jadi ayat pertama ayat sahih sebut tak berpemimpin dan juga hadis-hadis yang sahih. So taat pada pemimpin yang akan kita baca Yang kedua Semua hadis yang Mewajibkan Semua ayat Quran dan hadis Mewajibkan kita taat pada Nabi ha, Mengisyaratkan taat pada pemimpin Yang ketiga Semua hadis Yang memerintahkan kita Melaksanakan hukum hudud dan khisas Dan seumpamanya Artinya perlu ada pemimpin Dan pemimpin ditaati Kalau tak saya pernah jalankan hukuman Perundangan pemimpinlah. lah ha, Hakim dan yang ke, ke ketiga, ni keempat, semua hadis-hadis dan ayat Quran, so ayat Quran dan hadis yang uh, mengajak kepada amar makruf dan mungkar, itu juga pada pemimpin. Karena penghujungnya yang memutuskan bila berlaku khilaf sama mereka adalah pemim, pemimpin, pemimpin. Uh, jadi jadi ayat kalau nak cerita tentang ayat, At tak boleh amar kita satu je ustaz. Macam mana boleh tak? Ha, uh, ulama pandang lebih jauh daripada itu. Dalam syarak, bukan sekadar ayat yang sarih tentang tak pemerintah saja, malah mereka istimbat daripada ayat-ayat yang lain. Sebab kalau tak ada pemimpin, macam mana nak kehakiman berlaku? Tak ada pihak berkuasa. Hmm? Takkan orang tu pergi curi tangan kita, kita ambil tangan dia potong. Nanti dia datang bawa parang, potong kepala balik. <tong> ada selalu. Anda, kita kena tak pemimpin Itu semua isyarat bahawa perlu kepada taat kepada ha, lantik pemimpin, ada pemimpin yang sah dan perlu taat kepada pemimpin tersebut. Insya-Allah kita sambung pada ayat pada syarah ni insya-Allah pada kelas akan datang. Subhanakallahumma wa asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa alihi wa sahbihi wa baraka Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.